I have a dream, that's all I need. Sedia maklum bahawa obesiti adalah penyumbang terbesar kepada penyakit yang membawa kematian seperti strok, diabetes, kegagalan buah pinggang dan serangan jantung. Thank you. Malah statistik ini tidak menunjukkan ianya semakin baik apabila Hospital Universiti Sains Malaysia Kubang Krian mencatatkan 100 orang remaja bawah 18 tahun mendapat rawatan diabetes setiap bulan di hospital tersebut pada tahun ini. Statistik ini membimbangkan kerana masa depan negara terletak kepada anak muda. Jika trend ini meningkat, ia akan menjejaskan keupayaan beliau untuk mengambil alih tanggungjawab sebagai masyarakat yang baik dan terampil. Justru kami di Jomula memohon pihak kerajaan negeri memandang serius hal berkaitan obesiti. Program seperti pemantauan kesihatan dan program seperti pemantauan kesihatan kepada belia di Kelantan perlulah diberi keutamaan. Pihak Jomula sudi bekerjasama dengan pihak kerajaan negeri bagi membuat program pemantauan obesiti kepada belia yang obesiti di Kelantan. Program ini boleh dijalankan di fasiliti kerajaan negeri seperti taman rekreasi, pejabat-pejabat kerajaan dan kemudahan pusat belia dan sukan. Melalui program pemantauan yang dijalankan, pihak Kementerian Kesihatan boleh dipanggil bagi memberi sesi penerangan daripada dietitian, pemeriksaan kadar gula dan tekanan darah tinggi. Penekanan bagi memeteras obesiti amatlah penting bagi memastikan belia dapat memikul amanah dengan baik bagi menentukan masa depan negeri Kelantan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.